kasih, yang bermat Menteri Majlis persoalan yang kita ketiga dipersilakan Tuan Ganabati Rao anak lelaki Veraman yang berhormat Kelang. Terima kasih Datuk yang dipertua. Kelang minta Menteri Perpaduan Negara menyatakan adakah kerajaan bercadang untuk mewujudkan satu mekanisme atau badan penyelarasan di peringkat nasional bagi mengurus dan menyelaraskan hal ehwal agama selain Islam, khususnya berkaitan isu tadbir urus rumah ibadat, pematuhan undang-undang, mediasi konflik komuniti dan keharmonian antara agama. Silakan ah, Menteri Perpaduan Negara untuk Terima kasih. menjawab. <tuh> Terima kasih, Muhammad. Tuan dan Pertua Kerajaan madani sentiasa menjunjung tinggi prinsip kebebasan beragama seperti yang dijamin oleh Perlembagaan Persetuan laras dengan semangat kemunian dan kepabagaian masyarakat majmuk di negara ini. Pelembagaan persetuan melalui perkara tiga memutuskan bahawa Islam ialah agama persetuan namun agama-agama lain boleh diamalkan dengan aman dan damai. Pada yang sama, hal ihwal agama serta urusan tanah adalah tertaluk di bawah bidang kuasa kerajaan negeri. Sebagaimana diputuskan dalam jadual ke-9 Pelembagaan Persetuan iaitu senarai negeri. Untuk melumat yang berhormat, kerajaan negeri mempunyai kuasa dalam aspek berkaitan pentadbiran agama, urusan tanah, hak milik, pendaftaran serta pengambilan tanah. Oleh itu, sebarang perkara yang melibatkan penggunaan tanah dan pengurusan rumah ibadat perlu ditangani selaras dengan puntukan undang-undang negeri serta melalui pendekatan rundingan dan kabunan sosial. Berhubung dengan Berhubung pertanyaan mengenai usaha menyelaras, menyelaras hari wal agama selain Islam, khususnya berkaitan isu tabel, isu tabel urus rumah ibadat dan dana, setakat ini kesemua ne kerajaan negeri telah menubuhkan jawatan kuasa khas bagi menyelaras perkara tersebut. Sebagai contoh, di Sarawak kita ada Unifor, di Pulau Pinang kita ada jawatan kuasa menyelaras rumah ibadat bukan Islam, di Selangor, kita ada jurusan kuasa khas agama Buddha, Kristian Hindu, Sikh, yang dinamakan Limas, di Pelis, kita ada jurusan kuasa rumah ibadat, bukan Islam lagi Pelis, di wilayah Ketuan, kita ada mesyuarat jurusan kuasa, eksekutif rumah ibadat, bukan Islam, wilayah Ketuan, dan lain-lain uh, di semua negeri sudah ada jurusan kuasa khas. Manakala kerjaan perkesetuan akan terus memainkan peranan sebagai pemudah acara bagi memastikan setiap isu berkaitan agama ditangani secara berhemah, adil dan selari dengan pelembagaan perkustuhan dan rukun negara demi memelihara perpaduan nasional dan kemuliaan masyarakat. Untuk meluaskan juga di peringkat Kementerian Perpaduan Negara, kita telah tubuhkan beberapa jawatan kuasa dengan sebagai platform untuk mengurus dan menyelaras isu perpaduan dan keharmonian antara agama. Sebagai contoh kita mempunyai Majlis Penasihat uh, Negara MPPN. Kita juga ada kuasa keharmonian antara penganut, harmoni. Kita juga ada kuasa pengurusan isu perpaduan JPP. Di peringkat komuniti, uh, konflik ataupun isu-isu agama dan perpaduan diuruskan oleh mediator community. Sekarang kita sudah mempunyai 571 mediator community yang bertoliah bekerja pro bono tanpa melibatkan litigasi dan punangan bagi kes-kes yang memerlukan tindakan bersepadu antara agensi isu atau insiden akan dirujuk pada agensi yang berkaitan berkaitan seperti polis Darjah Malaysia Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia dan pihak berkuasa tempatan PBT. Kemudian juga telah tubuhkan sembilan buah pusat mediasi komuniti dalam memberikan khidmat mediasi kepada komuniti. Melalui pendekatan hologaman approach yang bersepadu antara Kerajaan persekutuan dan Kerajaan Negeri, kita komited untuk memastikan setiap isu berkaitan hal ewal gama ditangani secara tegas, tetapi berhemah berlandaskan pelaburan persekutuan menghormati kerajaan undang-undang, serta memelihara keamanan perpaduan dan kestabilan negara. Sekian terima kasih. Silakan yang berhormat kelam, soalan tambahan. Terima kasih, Datuk Yang Pertua. Saya ucapkan terima kasih kepada Menteri kerana menjawab begitu baik. Saya ingin juga ucapkan ribuan terima kasih kepada yang membuat Menteri Perpaduan atas kenyataan baru-baru ini yang menyuruh rakyat untuk tidak menjadikan agama sebagai alat perbalahan demi menyatu paduan kaum. Terima kasih kerana statement begitu. Sehubungan so itu saya ingin bertanya kepada YB Menteri bahawa adakah tindakan tegas akan diambil terhadap pelampau-pelampau agama atau pencari makan seperti Jamri Binut dan Firdaus Wong yang sentiasa menghina, memperkecilkan dan melakukan sindiran terhadap agama lain dengan niat mewujudkan konflik. Adakah menteri sedar bahawa sekiranya pelampau Seb, sebegini dibiarkan tanpa tindakan, keutuhan dan keamanan negara akan terus terhakis. Tidak ada jalan mudah hanya berdiam diri daripada KDN. Saya rasa sebagai menteri mungkin menteri boleh bawa dalam kabinet juga. Silakan menteri. <coughs> Terima kasih. <coughs> Yang berhormat Tuan dan Ketua Kerajaan memang memandang serius uh, sebarang tentang sebarang bentuk ekstremisme agama yang mengancam keamanan <tuh> masyarakat serta keselamatan negara. Kerajaan ingin menegaskan bahawa tindakan tegas dan tanpa kompromi boleh diambil terhadap mana-mana individu atau kumpulan yang menyalahgunakan agama untuk menyemai kebencian, menghasut perpecahan atau mencabar kenteraman awam. Walaupun kebebasan bersuara dijamin, tapi hak tersebut tidak bersifat mutlak dan tidak boleh disalahgunakan sehingga menyentuh isu-isu di bawah 3R apalagi kalau mendorong kepada kebencian, hasutan dan ke keganasan. Peribatan sedemikian adalah jelas bertentangan dengan undang-undang dan nilai hidup bersama dalam sebuah negara makmur. Kementerian Perubahan Negara menyokong sepenuh tindakan polis di jajan Malaysia yang bekerjasama dengan rapat dengan Jepatan Perubahan Negara untuk mengenalpasti, pasti, menyiasat dan mendakwa pihak-pihak terlibat mengikut peruntukan undang-undang sedia ada termasuk Akta Hasutan, Kanun Kesesaan serta Akta Komunikasi dan Multimedia. Kejayaan juga komited memastikan ruang media sosial kekal sebagai platform yang selamat beretika dan bertanggungjawab. Tiada toleransi yang akan diberikan pada mana-mana bentuk ekstremisme sama ada di dunia fizikal maupun digital. Prinsip undang-undang akan ditegakkan dengan tegas demi mempertahankan keharmonian perpaduan nasional dan kedaulatan negara. Terima kasih. Silakan yang berhormat Kapah.